Bahasa Melayu bukan sekadar alat komunikasi tapi nadi yang menyatukan masyarakat Malaysia. Dari status lingua franca menjadi bahasa kebahasaan. ia mencerminkan jati diri dan perpaduan negara. Esai ini akan mengupas peranan bahasa Melayu dan membentuk ramadud bangsa. perjuangan dan perjuangan nasionalisme serta subangan dewan bahasa dan pusaka dalam memartabatkan bahasa Melayu. Bahasa Melayu adalah warisan yang perlu dipelihara untuk memastikan perpaduan dan kemajuan negara. Bahasa Melayu adalah bahasa kebangsaan bagi negara Malaysia. Di Asia Tenggara, bahasa Melayu adalah bahasa utama kerana semua kebanyakan negara menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Bahasa Melayu telah merentasi lima zaman. Zaman pertama adalah zaman purba. Zaman kedua adalah zaman kuno. Yang ketiga adalah zaman klasik. Yang keempat zaman peralihan. Dan zaman kelima adalah zaman moden. pembinaan bahasa Melayu dalam era kemerdekaan. Gerakan UMNO dan tokoh nasional lain telah menggunakan bahasa Melayu sebagai asas perjuangan politik mereka. Selepas negara mencapai kemerdekaan, bahasa Melayu diiktiraf sebagai bahasa kebangsaan. Bahasa Melayu dibukukan lagi dengan uh, dalam aspek pendidikan. Dan seterusnya pada tahun 1970-an, bahasa Melayu telah diperlukan lagi dalam bidang kebudayaan dan media masa. Seterusnya adalah peranan Dewan Bahasa dan Pustaka dalam memupuk semangat nasionalisme di Malaysia. Dewan Bahasa dan Pustaka telah ditubuhkan pada tahun 1956, iaitu setahun sebelum uh, kemerdekaan Tanah Melayu pada tahun 1957. Tujuannya jelas, iaitu untuk memperkembangkan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan di Malaysia. Seterusnya, peranan DDP dalam menyokong pelaksanaan akta bahasa kebangsaan dan dasar-dasar kebudayaan kebangsaan. Dalam peranan ini, Dewan Bahasa Pustaka atau DDP memainkan peranan penting dalam memastikan bahasa Melayu terus megah sebagai bahasa kebangsaan dan rasmi negara. Melalui pelaksanaan Akta Bahasa Kebangsaan DBP, melindungi kedudukan bahasa Melayu dalam urusan kerajaan serta menggalakkan penggunaannya dalam pendidikan, pentadbiran dan media. Selain itu, DBP turut memperkayakan budaya kerajaan ilmu melalui penerbitan, penterjemahan dan bahan rujukan selaras dengan matlamat dasar kebudayaan kebangsaan. Seterusnya, kita pergi kepada bahasa kebangsaan dalam pentadbiran bagi urusan rasmi. Tahukah anda bahasa Melayu merupakan bahasa kebangsaan dan bahasa rasmi bagi negara Malaysia? Menurut Akta Pindaan Bahasa Kebangsaan 1963 dan 1967, semua urusan rasmi perlu menggunakan bahasa Melayu. Ianya termasuklah aktiviti undang-undang, aktiviti surat menyurat dan serta uh, aktiviti komunikasi antara jabatan kerajaan. Selain itu, penggunaan bahasa Melayu bukan sahaja memperkukuhkan bahasa kebangsaan malah ianya juga uh, dapat menyatukan rakyat dalam negara Malaysia serta dapat memupuk perasaan patriotisme dalam kalangan rakyat Malaysia. Oleh itu, marilah kita bersama-sama dalam memartabatkan bahasa Melayu sebagai bahasa yang membina negara kita agar dapat memasukkan warisan budaya bahasa, negara dan bahasa dapat dikatakan bagi generasi yang akan datang. Seterusnya, kita masuk kepada peranan bahasa Melayu dalam memupuk perpaduan. Bahasa Melayu bukan sekadar alat komunikasi, malah ia memainkan peranan yang penting dalam menyatukan rakyat Malaysia yang berbilang kaum, agama dan bangsa. Betul tu. Dengan menggunakan bahasa yang sama dalam kehidupan seharian dan urusan rasmi, halangan komunikasi akan berkurang dan hubungan sosial akan menjadi lebih harmoni. Ia menjadi simbol identiti dan jati diri bangsa, tanda cinta dan kesetiaan kepada negara. Di sekolah dan universiti, penggunaan bahasa Melayu dapat memupuk persefahaman dan keharmonian antara pelajar-pelajar. Lebih daripada itu, bahasa menjadi jambatan untuk memahami budaya, seni dan prinsip masyarakat lain melalui filem, lagu, sastera dan sebagainya. Uh, rakyat Malaysia boleh berkongsi pengalaman dan menghormati kepelbagaian budaya. Kesimpulannya, bahasa Melayu menjadi bahasa perpaduan dan kebanggaan rakyat Malaysia. Bahasa Melayu juga menguatkan identiti negara kita dan uh, kedaulatan negara kita. Sebab itulah kita perlu terus mematabatkan bahasa Melayu dalam as semua aspek kehidupan mematabatkan bahasa kebangsaan sebagai alat patriotisme dalam era digital Dalam era digital ini, mematabatkan bahasa kebangsaan adalah tunjang patriotisme meskipun ia terancam oleh bahasa asing dan pengaruh media sosial Usaha berterusan dilakukan melalui penguatkuasaan DBP Penggunaan bahasa kebangsaan di ruang cyber bukan sekadar alat komunikasi tetapi bukti cinta akan tanah air serta pemangkin nasional yang menyatukan rakyat yang berbilang kaum Bahasa kebangsaan kita menghadapi tiga cabaran utama dominasi bahasa asing yang meninggalkannya, sikap masyarakat yang memandang rendah nilainya dan pengaruh media digital yang mengabaikan penggunaan yang betul sehingga mencabar identiti nasional sebagai usaha ke Usaha ke KPM dan DBP telah mengambil langkah proaktif termasuk memperkukuh kuasa penguatkuasaan DBP menjalankan program pembangunan profesional untuk guru serta melancarkan kempen kesedaran dan program ganjaran seperti duta bahasa untuk memastikan bahasa kebahasaan kekal relevan sebagai lambat identiti dan alat perpaduan negara. simbolnya, bahasa Malaysia bukan sekadar bahasa tetapi simbol penyatuan dan kedaulatan negara dari ligua frangka maritim hingga menjadi bangsa uh, bahasa rasmi bangsa Melayu mencerminkan perjalanan panjang bangsa Malaysia usaha perjuangan uh, dan peranan dalam dan peranan dewan bahasa dan musataka serta menggunakannya dalam pelbagai bidang menunjukkan kepentingannya dalam memajukan negara